tajuk pertanggungan simulasi AI kerana menjadikan faktor destinasi baru melalui seni dan sains. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang hari ini. Okey, uh, kita berada di sini kira satu situasi yang agak uh, menguntungkan kerana kita telah membina satu platform kan, uh, dalam um, uh, menjayakan kita punya mission tadi. Jadi, daripada pagi tadi, kita telah uh, mendengar beberapa bulan uh, ini isu-isu uh, yang saya rasa uh, begitu menarik sekali untuk dipikirkan uh, di mana Dr. Johari telah menceritakan versi data geospatial dia dan diikuti dengan uh, kenalan resmi sejarah Pulau Pangkuk ini tadi dalam konteks Perjanjian Pangkor di mana hari ini merupakan sebagai satu benda yang masih lagi uh, diwarisi tuan janjan ha? Kan? bukan hanya setakat sejarah-sejarah saja kan? tapi masalahnya berapa ramai yang tahu tentang perkara ini ha? Kan? kedua je yang ketiganya kita dapat mengetahui juga dari segi master plan tentang Pulau Pangkong tadi dan seterusnya uh, Cik Chin sendiri telah menceritakan dari segi the experience of uh, Pangkong Island in the context of the like the living museum. Maknanya tuanku ini telah menjadi proses uh, ini dokumentasi uh, dalam era uh, ini digital dan sebagainya. Kan? Nah, tapi jadi perkembangan dia masih lagi tertawal dan sebagainya. Okey, daripada situ saya membuat satu rumusan bahawa uh, apa saja data-data yang kita telah dengar atau sebagainya dia merupakan satu big data untuk perkembangan kita untuk menghasilkan apa yang sepatut kita lakukan terutama dalam konteks teknologi yang yang kita hadapi hari ini. Jadi, uh, saya kenangan bagaimana simulasi AI ini dalam menjadikan pangkul satu destinasi baru melalui seni dan sains. Sebelum itu, saya ingin menjelaskan sedikit sebanyak tentang konsep simulasi AI ini. Di sering dipahami sebagai proses mengganti. Itu sebenarnya yang yang kita dapat fahamkan bahawa AI ini tadi mengganti kepada yang yang dulu kepada satu realiti dengan gambaran yang lebih digital. Namun melalui pembacaan di sekolah sakti, kita melihat bahawa simulasi bukan sekadar tiruan Okay? Itu satu ketegangan antara apa yang hadir atau apa yang tidak hadir. It's talking about how we want to perceive between the difference between the existing and then none existing. Jadi kita sekarang ni berada di dalam dunia yang berbelah bagi di antara yang reality dengan yang bukan reality. Nah, tetapi ini yang yang berlaku pada hari ini sebenarnya. Yang berlaku pada hari ini sebenarnya. Kerana ia mencipta jawapan tetapi bukan kerana ia mencipta kita jawapan tetapi kerana ia menggugat struktur lama antara manusia, teknologi dan persekitaran. Maknanya dengan adanya AI ini, telah memecahkan kepada komponen-komponen yang tertentu membagikan di antara manusia, teknologi dan persekitaran. Okay, menurut uh, Borbila, The Father of the Simulations mengatakan bahawa uh, simulasi ataupun uh, simulation is, is talking about hyper-reality satu bentuk meti yang lebih nyata daripada yang nyata. Mana dia mengubah kepada apa yang kita rasa dan kepada satu pengalaman baru daripada apa yang kita rasa itu. Manakala dia reda pula menyatakan bahawa makna sentiasa tertangguh. Dia memberi kita kepada sesuatu yang lebih kontemplatif dan setiap dokumentasi memecah struktur asal kepada makna yang ada itu. Okay. Simulasi AI dengan konteks ini bukanlah pengantian alam tapi pemecahan naratif dominan tentang apa itu realiti, budaya dan masa depan. Dengan pendekatan disuasi ini, kita melihat AI bukan sebagai objek teknologi tapi sebagai ruang antara titik pertemuan di antara manusia, data dan ekologi menyebabkan ruang antara manusia dan data teknologi itu akan mengubah cara manusia mengetahui sesuatu tentang dunia. Which is, di kita punya perceptions tentang apa yang kita baku, apa yang kita ketahui dan sebagainya untuk membela kepada satu makna baru di mana menggugat idea bahawa hanya manusia yang memahami alam robot juga memahami dan malah menguasai alam seperti uh, seperti simulasi di sini yang yang dibina oleh Rapid Anadol mengubah data meteorologi menjadi memori visual yang sentiasa berubah. Ini menyoal apakah budaya hanyalah bahan akib atau juga proses pengiraan yang hidup sekadar untuk disimpan menjadi kebanggaan. Jadi hari ini dengan adanya data, dia memberikan satu ruang baru memecah kepada tradisi yang apa yang kita sata, yang apa yang kita simpan dan sebagainya dan kepada satu persembahan yang memenang kepada andaian-andaian kepada proses visual dan sebagainya dalam dalam apa persembahan yang lebih dinamik dan sebagainya. Ketiga ini adalah cara alam dipahami fahami, cara kita mengenali brand environmental itu mengikut kepada seniman oleh mendekatkan bahawa seni harus mempertajamkan kesedaran terhadap kesetaraan. AI membuka ruang untuk melihat pola alam yang tak dapat dibaca, dilihat oleh mata kasar manusia. Semari ini kita hanya melakarkan sesuatu Tan, mengikut apa kita rasa tetapi dengan bantuan AI, dia membuka ruang baru untuk melihat bagaimana proses alam itu dibaca kan, dan dinilai kepada satu makna baru. Kesannya AI menunjukkan tiga pusat kapangan manusia, teknologi dan alam yang menyulam kepada satu paradok antara satu sama lain. Tujuannya adalah untuk mencari potensi baru. Manusia menjadi satu subjek yang tergugat. Dengan adanya AI ini, demonstrasi melihat Subjek manusia bukan dari sebagai pusat tetapi entiti yang sentiasa serupa. Manusia ini akan cair. Cair itu bukan maknanya kita boleh dicair, tetapi cara kita mengolah pemikiran kita itu, dia terjadi dispos. Dan jadi kita jadi satu benda yang rapuh. Dan dan fragile. Okay. Oleh itu, AI meneruskan tertekan ini. Manusia tidak lagi menjadi satunya penerima alam. Contohnya data laut. Dan seperti gelombang, arus, migrasi, ikan suhu pasang turun sering dibaca mengikut cara tradisi oleh nelayan. Tetapi AI yang mendengar data itu dalam skala tidak terbayang lalu menghasilkan bentuk seni ramalan atau nereti membentuk pada satu machine hallucination ataupun data menjadi sintetik. Kepakaran manusia di konstruksi bukan di padang. Teknologi tidak memusnahkan pengetahuan komuniti. Ia mengandalkan mengganjalkan dan membesarkan suara mereka. Jadi secara tak langsung, komuniti main peranan penting ini untuk menyuarakan dengan lebih terbuka lagi dengan menggunakan mesin yang kita uh, pelajari ini. Identiti budaya mengalami perluasan. Simulasi ini budaya bukan sahaja memperlaksi sejarah tapi mencipta tafsiran baru. Nah, hari ini kita memahami sejarah sebagai satu bentuk dokumentasi tapi daripada kefahaman sejarah yang kita dokumentasi itu kan mungkin satu tafsiran ataupun kesedaran baru untuk kita beralih atau berubah daripada penelitian yang lama kepada penelitian yang baru satu proses di yang diperlukan dalam dunia contemporary dan dia menjadikan sebagai satu synthetic evolution teknologi bukan lagi alat tetapi aktor epistemik iaitu entiti yang turut membentuk cara kita berfikir dan teknologi menjadi rakan kita untuk berdialog. AI sebagai penghasil makna ataupun yang meaning maker manifestasi data ucap cuaca bagi karya seni grafik yang ada tadi menunjukkan AI bukan sekadar memproses data tapi mengusulkan estetik baru makna dari luar konteks bukan sekadar khayalan makna secara saintifik membentuk komunikasi baru menurut Bruno Latour teknologi adalah sebahagian daripada jaringan sosial yang hidup AI mendedahkan pola hubungan Manusia dan ekosistem Menjadikan teknologi pemegang cermin budaya Melahirkan bentuk yang Animatism iaitu Satu bentuk mem Mengesahkan bahawa Semua sifat itu Datang daripada tenaga bagi daya alam Yang boleh mempengaruhi Kehidupan manusia Teknologi AI sebagai ruang Etika. dikonstruksi menuntut Kita melihat siapa Yang tidak kelihatan Menjelmakan perkara yang terselindung dan benda yang tidak bersangka menjadi value-added yang baru Simulasi AI memberi peluang melihat pesan pembangunan kepada Contohnya Pulau Pangkong Kepada sistem komuniti Yang Chin telah ceritakan tadi okay, Membentuk kepada sistem genetik dan interaksi Ekologi pantainya Spesies marine-nya kan? Oceanografi dia Dan warisan seni banner dan sebagainya Kan? Jadi teknologi menuntut kepekaan kepada etika baru. Persekitaran membentuk kepada akib yang dibuka semula. Maknanya ada tiga environmental itu, simulasi membuka akib ekologis yang sebelum ini tersembunyi. Banyak hasil yang kita ada dekat pulau ini masih lagi terlindung. Dan dengan adanya bantuan AI, dia memberikan satu uh, ini, data baru Pada apa yang ingin kita sampaikan. Simulasi AI telah membuka dan meredahkan ekologi sebagai data hidup. Ekologi laut pangku mengandungi jutaan data mikro yang tidak pernah diterjemah pada budaya. AI menjadikan narrative visual dan standar statik yang membina visual quantum iaitu cara visual yang menzahirkan realiti secara tak stabil, berlapis, menyulam dan wujud melalui observation dengan serentak superposition. Alam sebagai subjek se seni, Mengikut im Timothy Morton, alam adalah hyper object. Terlalu besar untuk difahami secara linear. AI yang simulasikan pola-pola ini menjadi bentuk seni yang manusia boleh rasa dan alami. Ia itu secara imersif. present in a new or simulated reality, either physical or digital. Persekitaran menjadi rakan dialog. Melalui simulasi, angin dan bayang menjadi cahaya gelombang dan ombak menjadi muzik, migration ikan menjadi pengalaman interaktif, fashion menjadi human polish, sejarah menjadi memory digital. Ia menandakan hubungan, ekologi yang sering membentuk. Aplikasi AI dalam seni dan sains. Sekarang kita lihat bagaimana peranan AI yang tadi dalam konteks seni dan sains. Sebelum itu kita mempersoalkan, mengaku seni dan sains konvergen antara seni dan sains bukan lagi eksperimen pinggiran tetapi sebuah keperluan epistemologi dalam memahami dunia yang semakin kompleks saling berhubung dan dibantu oleh data jadi hari ini bila kita bercerita tentang proses penciptaan dan sebagainya dan jadi the major things yang kita perolehi ataupun kita bincangkan adalah dari segi bagaimana kita memperolehi data dan data itu menjadikan sebagai satu sumber yang penting dalam kitenya proses uh, inovasi dan sebagainya. Dalam masyarakat kontemporari seni dan sains tidak lagi beroperasi sebagai dua medan yang terasing. Sebaliknya sebagai dua arus teknologi yang saling berselisih. Bertaut dan memaksa kita meninjau semula definisi kreatif itu sendiri. Di tengah-tengah perselisihan inilah lahir sebuah ruang tengah in between yang bukan sahaja menegaskan keterbukaan disiplin malah menjadi tapak kemunculan bentuk-bentuk baru ciptaan yang tidak terikat daripada kategori lama. Ruang ini merupakan sekadar titik pertemuan, bukan sekadar titik pertemuan tetapi mekanisme sintesis yang melahirkan pengetahuan baru yang dikatakan pergambungan di antara seni dan sains tadi. Dan seni dan sains tadi satu dua dua entiti yang berbeza. Satu seni, satu sains. Tetapi sebagai kita dalam ciptakan pada kedua-dua benda tadi, kita kena lihat di ruang tengah tadi. Dan ruang tengah tadi yang akan membela kepada satu kemungkinan-kemungkinan yang harus kita sediki. Dalam konteks ini, ruang tengah in between bukan sekadar hanya wilayah pertemuan tapi sebuah tapak produktif yang mengolah perbezaan menjadi potensi. Ketaburan menjadi kemungkinan dan ketegangan menjadi kreativiti. Seni dan sains seperti diri ini bersama menghasilkan bentuk pemikiran yang tidak lagi linear atau tunggal tapi berlapis, penuh intensiti dan terbuka kepada tafsiran semula yang berterusan. Seperti yang pernah diletak, ditekan oleh Susan Sontex, seni bukan hanya sebagai objek tetapi sebagai pengalaman yang memancarkan intensiti. Roland Barthes mengingatkan bahawa seni makna sentiasa terlapis, fragmentasi dan tidak pernah tunggal. Oleh itu, apabila seni betul, -betul sains, apa yang terbentuk bukan sekadar integrasi. Dua disiplin, tapi sebuah sistem makna yang lebih kompleks. Membuka ruang interpretasi dan pengalaman yang setara, resonant dan lebih provokatif. Dalam menyusuri bagaimana ruang tengah antara seni dan sains, kompetensi di wilayah ini, inovasi juga mempengaruhikan metodologi kurikulum yang berpasukan interdisipliner, spekulatif dan reflektif, Dengan merujuk pada kes-kes contoh dari konteks global dan nusantara, bahawa konvergen ini bukan sekadar trend tapi satu keperluan zaman. Dalam konteks kurikulum, ruang tengah ini boleh dilihat sebagai lab estetik sebuah ruang eksperimen intelektual yang membenarkan sesuatu karya berkembang dan berkembang di luar media tradisional uh, di luar batas media tradisional jika saya mencari pola seni mencari makna tapi bila seribu yang digabungkan yang terhasil ialah bentuk penyelidikan kritik yang memperluas dan pemahaman dari sudut kultural, kan, seni dan sains menuntut pendekatan baru. Mereka bukan hanya pengurus wacana tetapi juga perantara yang menghubungkan bahasa saintifik yang teknikal dengan bahasa estetik yang bersifat simbolik. Kurator pula bukan lagi menyusun objek tapi pembina naratif yang berkasi di antara logik, estetik, saintifik dan budaya. Ini memerlukan strategi yang bersifat translasi, terjemah kepada bentuk visual, menerima perlindungan kepada naratif pengalaman. Kurator perlu menstrukturkan idea dengan kita saintifiknya. Kan? Jadi peranan yang di sini, kurator adalah segala-gala. Ha. Jadi kurator itu akan membutuhkan apakah sifat kan, ha. daripada data-data yang telah dia dapati, bagaimana untuk memenuhi sifat-sifat tersebut. Ha. Dari segi struktur idea yang kita pada sepetik, membina pengalaman pameran dengan intuisi estetik, menghubungkan pengunjung kepada lapisan pemahaman yang multidational. Dalam tiga-tiga lain, kriteria di ruang tengah ini merupakan proses wiring menganyam metodologi, medium dan makna. Dan komoditi sains adalah refleksi evolusi budaya, dunia semakin kompleks, menuntut pendekatan yang lebih lintas disiplin. In other words, transdisciplinary. Masa depan tutorial perlu beroperasi sebagai sistem ekologi pengetahuan, bukan secara sistem paparan objek. Bukan hanya sekadar untuk jadi kurator, gantung-gantung work. Dalam konteks sementara, komoditi ini membuka peluang untuk membentuk identiti estetik. Melalui pendekatan ini, seni bukan lagi hanya ekspresif, ia menjadi sistem pemikiran. Ruang tengah ini membentuk satu paradigma baru yang bukan hanya sekadar mempamerkan objek, tapi menetapkan, memetakan hubungan antara estetik, teknologi, ekologi dan masyarakat. Kurator sebagai perantara di antara disiplin menjadi pengatur penenunan pengetahuan, menghubungkan dominan saintifik yang sangat data dan naratif pengalaman yang bersifat sensori dan emosi. Komposit ini harus difahami bukan sebagai destinasi tapi sebagai proses berterusan yang membentuk cara kita melihat, membaca dan mencipta dunia. Ruang tengah ini kita terus dikukuhkan, potensi akan menjadi ekologi, intelektual dan kultural dan pada abad yang akan datang. Contoh karya, saya lihat di sini kita melihat di mana karya ini dibina dengan sistem data yang membentuk kepada alunan dan gelombang pada kesedaran pantai. Ini adalah sebahagian daripada uh, bentuk arca tapi dalam bentuk data structure. Okey. Uh, tapi bila dia dipamerkan, dipersembahkan, uh, dia jentuk dibentuk oleh keadaan yang begitu imersif. Pada keadaan yang yang kita lihat sekarang ni. Di mana gelombang-gelombang itu berfungsi daripada data yang diterima mana dia jadi gelombang yang di-innovate di, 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 di daripada data yang kita ada Dan satu lagi daripada T-Labs kan? Di mana karya mereka ini lebih daripada interaktif Bergantung kepada pergerakan manusia Dan berbina manusia itu bergerak kan? dan secara tak langsung, objek-objek itu berinteraksi dengan manusia itu sendiri ini adalah contoh, contoh bagaimana sistem AI berlaku dan juga bagaimana sistem teknologi mengubah cara kita melakukan persembahan kepada proses penyelidikan kita ini salah satu daripada karya di mana dia menggunakan CCTV sebagai satu bentuk karya dalam menyatukan kan, ataupun collecting motion states through the algorithm perspective information about density, dwell, direction and velocity of the cityscape. Jadi kalau kita lihat di sini, Pulau Pangkau ini merupakan satu uh, platform kan, yang boleh memenuhi kepada sistem data teknologi community yang boleh memberikan satu maklumat yang lebih saintifik membina satu alam kosmologi yang lebih berbunyi kompresif dan membina satu sejarah bahasa dan adat dan nilai. Semua simulasi potensi mentransformasi Tan Pulau Pangku dari destinasi pantai sederhana kepada lab seni sains yang memadukan pengalaman imersif, pendidikan, ekologi dan ekonomi politik. Dengan garis panduan etika dan roadmap pragmatik, Pangku boleh menjadi rujukan nasional bagi integrasi AI dalam pembangunan budaya dan sebagai produk teknokratik semata-mata tetapi sebagai ekologi pengetahuan yang memelihara warisan sambil menenun masa depan. Seperti mana yang telah berlaku di Pulau Nashima. Nashima, Jepun. Transformkan daripada kampung nelayan dan lombong tembaga kepada destinasi sini. yang dibangunkan oleh arkitek Tadu Ando dengan menggunakan karya Yayoi Kusuma dan ini adalah sebahagian daripada mizir yang dibuat di pulau tersebut. Pulau yang tidak ada apa-apa menjadikan contoh kepada sangkan mizir. Satu lagi contoh yang kita boleh lihat menjadikan model untuk membangun pulau bangkong. Jadi kita boleh lihat kepada ha, projek di iaitu di Kerala. Di mana Kerala ini adalah lebih kurang macam bentuk bumi ya, seperti pangkul juga. Tetapi telah dikonvert semua kan destinasi-destinasi itu kepada satu bentuk uh, seni dan budaya Ok, pendekatan seperti ini memposisikan pangku sebagai pusat pendidikan dan salah satu destinasi seni sains global dan yang pertama rantau Asia tengara dan menggunakan simulasi melalui seni sains, rasa sekenyaan pangku tidak lagi hanya lokasi pelancongan tetapi platform eksperimen budaya masa depan tempat di mana laut, data, memori dan cahaya bergabung menjadi bahasa seni yang baru. Kesimpulannya, dan melalui animasi, ia bukan lagi sebagai satu piruan reality, teknologi lapuk ataupun alat komersial semata-mata. Ia adalah cara baru melihat dunia, ruang silam antara manusia, teknologi dan teknologi, strategi budaya untuk depan satu bentuk estetika yang memecah tradisi tanpa musnahkan warisan jambatan antara sains seni dan ekologi. Jadi AI bukan penukar pangkut tetapi sesuatu yang asing. Ia AI bukan menukar pangkut kepada sesuatu yang asing tapi ia mendedahkan potensi yang sudah ada tetapi belum terbaca. Sebagian itu, Derita menyatakan bahawa setiap teks mempunyai jejak yang menunggu dibuka. Jadi, hari ini sebuah teks ekologi dan budaya yang kini boleh disingkap dan dibaca melalui teknologi bagaimana kita membuka keluar pangkau ini kepada satu gambaran baru. Jadi, rumusannya, kan, ruang tengah menjadi medan keceritaan yang sentiasa bergerak. Masa depan seni dan sains bukan tentang mengakukan sempadan tapi menganyam semua, semua di antara disiplin ini menjadikan satu. Justru, living in the middle bukan hanya konsep ia adalah metodologi, etika dan visi untuk membentuk masa depan penciptaan yang lebih inklusif, resonant dan transdisiplin dan AI menjadi mas mesin penceritaan budaya. Thank you. Baik, Bukit Tur, Bersalah. ke hari sini, jika ada. Ini saya tanya? Jadi cara langsung antara kita suka ke tak suka we have to face with this kind of paradigm. Ini yang akan akan apa kata uh, menguasai kita pada hari ini. Kan? Walaupun kita dah berada dalam keadaan yang zaman sekali sekalipun Kalau kan? kita lihat apa yang kita guna dalam pun sendiri itu adalah kita berharapkan kita tahu dan bagaimana kita menguasai kan? Kita menilai pada apa yang masih yang kita dapat tu Mengikut pada cara dan pemikiran itu. How we going to organize nice? that resolve, distribute, or in other to construct new things from the data ada sejarah atau data politik Han, itu. Di is a that kita sebenarnya berada di dalam satu keadaan yang memerlukan panjang kan? Kerana kesakitan daripada pembaruan teknologi dan sebagainya kan telah membuka kita kepada satu pilihan lain jadi realiti makna realiti itu terjadi jadi berbagai pakai ada yang asil ada yang bersama kan jadi bagaimana kita interpret between the difference kan, between this, this one and that one tapi this one and that one ada realiti yang kita tak alami Masalah sekarang ni sebagai seorang Kucira ke, kucita ke Kan, lukis ke apa semua Kan, dia kena mencari satu Bahasa baru ke antara antara dua benda The, new language between between this kind of component and this kind of component. Sebab komponen ini telah, telah lama dihuraikan. Sama dengan component. Jadi untuk telah ajakkan itu, nah, kita akan membina satu new language kepada komponen yang kita akan akhirkan. Okay, okay. So. Oh, okay, terima kasih. Uh, saya uh, <Eating> terima kasih banyak-banyak untuk uh, pembentangan yang berikutnya. Terima kasih Encik Nasir. Selepas ini saya jemput pembentangan terakhir kita untuk sesi dua ini iaitu Encik Anas bin Malik dengan tajuk beliau Tugas dan Peranan yang Dimaikan Unit Pelancongan Pulau Bebas Cukai dalam mempromosikan pelabuhan